Come on, laju lagi Dewi. Come on. Very sporty. Yes. Agak panas besi merah. So diorang ada yang tak tahan. Pemenang untuk cabaran minggu ini. Hanging challenge. Ada 10 pose je. So kena buat the real one. Give more. Look in your face. Work it, girl. Ready the mood. Dewi Remaja, Sabtu 9 malam.